Lagi berapa hari je nak puasa lepas tu raya. So, dah nak kena start jaga kulit dah tau. Tak nak jadi macam last year ya. Saya raya dengan muka breakout ya. By the way, I baru receive parcel from Elegant Cosmetics. Produk baru diorang. Alah, aduh tadi tu Hana Delisha. Let's open it. Kelas, buka kotak je bau wangi ya. Inilah dia produk baru tu, Elegant Age Defiance Oilet Serum. Kelas. Kalau receive produk baru from Elegant kan mesti akan over my expectation. Kau tengoklah packaging dia. Color dia cantik. I'm impressed by ini serum keluaran pertama daripada Elegant Cosmetics. Kira dah complete lah, diorang dah ada moisturizer, dah ada sunscreen, dah ada cleanser. Now dah ada serum. Diorang punya packaging memang next levelnya. Wow. Girl, cantik ya botol dia. Kalau habis ni aku makan susun dekat lemari aku lawa-lawa tau. Nampak tak dalam dia macam ada bubble-bubble. Itulah orang panggil oil infused water serum. Pump dia pun kelas ya. You kena picit dulu barulah buka. Function serum ni memang mainly untuk fight aging. It's a gel texture. At first nampak macam pekat je kan. Tapi bila you dah blend, dia cepat gila meresap and tak melekit pun kat kulit you all ya. Bukan calang-calang ya ingredient dia. Antaranya ada adenosina, niacinamide, hyaluronic acid and many more yang mainly focus on anti-aging. Memang kenalah dengan my skin yang dah 35 tahun ni kan. I nak rasa forever 25. Forever yang gitu, korang tak nak ke cantik macam Hana Delisha?